Terima kasih karena terus setia bersama kami. Melalui pemerhatian kami di laman Facebook resmi Johor Darul Takzim Johor Southern Tigers, Johor Darul Takzim JDT malam ini akan menentang pasukan Fulsan Hispania FC. Fulsan Hispania FC adalah merupakan klub UAE yang beraksi di Liga Utama UAE. Teruskan bersama kami kerana kami akan kongsikan jika ada sialan langsung ataupun live streaming perlawanan malam ini. Sebelum ini, Johor Darul Takzim telah melalui dua perlawanan persahabatan bertemu pasukan. Perlawanan itu berakhir dengan Johor Darul Takzim tewas 2-0. Selepas itu, Johor Darul Takzim bangkit untuk menewaskan kelab daripada Bulgaria Levski Sofia hasil jaringan tunggal Juan Muniz dalam perlawanan itu hanya berlangsung 54 minit sahaja sebelum terpaksa diberhentikan oleh pengadil perlawanan.